Okey, untuk perkongsian kali ini, jom kita bincang satu topik yang saya rasa sangat dekat dengan kita semua, iaitu macam mana nak buat keputusan yang melangkaui logik semata-mata dan apa sebenarnya peranan intuisi, terutamanya dari sudut pandang Islam. Jom kita selami. Cuba fikir sekejap. Pernah tak rasa macam ni? Ada satu gerak hati, satu bisikan yang kita pun tak tahu datang dari mana, tapi bila kita ikut, eh, betul pula. Mesti ramai pernah lalui, kan? Ha, inilah titik permulaan kita hari ini. Jadi, kita mulakan dulu dengan bahagian pertama, bisikan hati kecil. Kita nak cuba fahamkan apa sebenarnya bisikan ni. Sebabnya, ia bukan sekadar perasaan biasa tau. Ia sebenarnya sesuatu yang jauh lebih mendalam. Inilah dia, pengalaman yang kita semua pernah rasa. Ada masanya kita buntu kan? Segala data, fakta, analisis, semua dah tak membantu. Tiba-tiba, Datang satu rasa yakin dari dalam, satu arah yang kita rasa betul walaupun kita tak boleh nak terangkan dengan kata-kata. Itulah dia kuasa hati. Tapi kenapa susah sangat nak dengar bisikan hati ni? Ah ini membawa kita kepada masalah zaman moden. Kita ni sebenarnya dah terperangkap dalam logik. Sebabnya, pertama, dunia kita sekarang ni obses dengan data. Apa-apa pun mesti ada data. Dari bisnes sampailah ke pilihan peribadi, kita diajar yang semuanya mesti boleh diukur, dikira dan dibuktikan dengan nombor. Kalau tak, tak sah. Lepas tu, kita ada pula kebergantungan kita pada algoritma. Kita macam percaya sangat yang kalau ada formula yang betul, sistem yang canggih, kita boleh kawal semua benda. Seolah-olah hidup ni cuma satu masalah matematik yang tunggu untuk diselesaikan dan semestinya analisis. Kita diajar untuk timbang semua untung rugi, buat senarai pro dan kontra untuk setiap pilihan tak kiralah sekecil mana pun. Semuanya kena analisis. Sampai pening. Tapi inilah ironinya kan. Walaupun kita dah ada semua alat logik ni, hujung-hujungnya kita tetap rasa kosong, masih rasa ragu-ragu, tak pasti, macam ada sesuatu yang tak kena, ada yang hilang. Jadi, inilah dia krisis yang sebenar. Masalah kita bukanlah sebab tak cukup maklumat tapi sebab tak seimbang. Akal kita memang kita asah jadi sangat tajam tapi dalam masa yang sama hati kita iaitu pusat rohani kita dah jadi semakin kusam dan kita abaikan. Jadi macam mana kita nak baiki keadaan ni? Ha, di sinilah kita masuk bab cahaya dari dalam. Islam sebenarnya tawarkan satu jalan keluar yang sangat indah iaitu dengan mencari semula cahaya itu dari dalam diri kita sendiri. Ayat ni subhanallah mendalam betul kan. Ia macam nak bagi tahu kita yang kebutaan paling bahaya bukanlah bila mata tak boleh nampak, tapi bila hati yang kat dalam dada ni tak dapat melihat kebenaran. Penglihatan rohani tu lagi penting. Dan hadis ni pula lagi menguatkan idea ni. Intuisi orang yang beriman yang dipanggil firasat bukanlah tekaan kosong tau. Ia adalah satu jenis penglihatan yang dibimbing terus oleh cahaya Allah. Okey, jom kita fahamkan dulu istilah pertama ni, firasah. Ia bukan firasat biasa-biasa. Ia adalah satu kebolehan rohani untuk membezakan yang hak dan batil. Satu anugerah untuk hati yang jernih yang membolehkannya nampak apa yang tersembunyi dari mata kasar kita. Seterusnya, kita ada ilham. Ilham ni pula ia adalah inspirasi atau petunjuk yang Allah campakkan terus ke dalam hati yang bersih. Kiranya ia adalah bimbingan terus darinya yang melangkaui segala proses fikir logik kita. Jadi nampak tak bezanya kat mana? Jelas sangat kan. Intuisi dalam kerangka Islam datangnya dari cahaya Allah, satu hubungan rohani. Ia bukan sekadar tekanan nasib atau kebetulan semata-mata. Cuba kita tengok satu contoh yang paling hebat dalam sejarah. Masa perjanjian Hudaibiyah, kalau ikut logik akal masa tu, syarat-syarat perjanjian tu nampak sangat tak adil dan merugikan orang Islam. Ramai sahabat pun tak faham. Tapi, keputusan Nabi tu sebenarnya manifestasi ilham kenabian yang akhirnya membawa kepada kemenangan yang sangat besar. Soalannya sekarang, macam mana kita orang biasa ni nak asah kompas batin kita? Macam mana nak suburkan ia dalam diri? Sebab ia bukan datang macam tu je. Ia perlukan usaha yang berterusan. Yang pertama, dengan berzikir, sentiasa ingat Allah supaya hati kita tenang. Kedua, dengan doa yang ikhlas, minta petunjuk terus dari dia. Dan yang ketiga, muhasabah, sentiasa periksa dan perbaiki diri kita. Analogi ni cantik sangat kan? Cuba bayangkan laut yang bergelora, berkocak Memang tak nampak apa-apa pantulan, tapi bila airnya tenang, jernih, masya-Allah, pantulan bulan nampak sangat jelas dan sempurna. Macam tu jugalah hati kita, bila ia tenang dengan zikir, ia akan memantulkan petunjuk Allah dengan jelas. Okey, kita dah sampai ke bahagian yang paling penting sekali. Akal dan hati berpadu. Sebabnya Islam tak pernah suruh kita buang logik, buang akal, tak sama sekali. Sebaliknya Islam nak kita gabungkan kedua-duanya secara harmoni. Cuba tengok betapa cantiknya peranan masing-masing ni. Akal kita, tugasnya adalah untuk memberi arah, untuk merancang, menyusun strategi, berfikir secara logik. Manakala hati kita punya, tugasnya adalah untuk memberi nur atau cahaya untuk menerangi jalan yang akal kita dah pilih tu. Dan inilah matlamat akhir kita. Bila akal yang tajam tu digabungkan dengan hati yang bercahaya, keputusan yang kita buat bukan setakat logik dan bijak di atas kertas, tapi yang paling utama, ia mendapat keberkatan di sisi Allah. Jadi, apa yang kita boleh ambil dari semua ni? Pesanannya mudah je. Lain kali, bila anda rasa keliru berada di simpang jalan, jangan cuma tanya pada logik anda. Berhenti sekejap, tenangkan diri dan tanyalah juga pada hati anda dan marilah kita tutup perkongsian kita dengan doa yang sangat indah ni semoga setiap keputusan yang kita buat bukan sekadar pintar tetapi sentiasa dibimbing oleh cahayanya terima kasih kerana sudi meluangkan masa